Okay, salam sejahtera, salam Malaysia Madani Hari ini saya uh, ingin memberikan sedikit maklumat lanjut berkenaan dengan uh, maklumat uh, dan juga data-data lesen-lesen memandu uh, berkenaan dengan pelaksanaan budi Madani Orang 95 yang bermula hari ini secara sepenuhnya uh, Sudah tentu hari ini rakyat Malaysia akan dapat uh, menikmati harga uh, minyak terutamanya RON 95 yang lebih murah pada harga RM99 sen seliter. Untuk makluman, kita ada hampir 17 juta rakyat Malaysia yang layak mendapat subsidi ini. Daripada jumlah ini ada sedikit uh, ataupun sebilangan kecil pemegang-pemegang lesen yang mungkin menghadapi sedikit masalah teknikal. Itu sebabnya kita nak berikan update supaya mereka jangan bimbang tidak uh, berasa uh, mereka tidak layak uh, sebenarnya ada 17 juta ini hampir 17 juta rakyat ini semuanya layak tetapi kalau menghadapi ada sedikit masalah teknikal dia tak perlu bimbang boleh diselesaikan uh, itu sebabnya hari ini saya panggil sidang media ini untuk menjelaskan seperti mana yang telah diumumkan oleh kerajaan syarat kelayakan menerima budi madani RON 95 adalah warga negara Malaysia Mempunyai status lesen memandu Malaysia yang sah Aktif dan berkuat kuasa Dalam hal ini, Kementerian Pengangkutan melalui Jabatan Pengangkutan Jalan Malaysia Telah memberikan sokongan sepenuhnya Bagi menjayakan Budi 95 Melalui pembekalan data-data pemegang LMM Ataupun lesen memandu Malaysia Kepada pihak Kementerian Kewangan Hasil semakan pangkalan data GPJ didapati terdapat sekitar 0.88% kurang daripada 1% daripada hampir 17 juta penerima budi 95 yang sebenarnya layak tetapi masih belum mengamaskini kini maklumat lesen memandu mereka dengan tidak membekalkan maklumat nombor kad pengendaran diri baru seperti berikut semua kita sekarang ini maika kita ada 12 angka tetapi oleh kerana ada sebilangan kecil golongan yang tidak menggunakan format angka 12 digit ini itu yang menjadi masalah sedikit pemegang LMM yang pada asalnya telah memohon LMM menggunakan dokumen pengenalan diri seperti nombor kad pengenalan lama nombor sijil kelahiran Malaysia dan nombor pengenalan diri tentera dan polis saya nak jelaskan perkara ini ialah kerana dulu uh, sejak zaman dulu pemohon-pemohon uh, DC -pemohon memandu kepada JPJ ni mereka boleh menggunakan pelbagai nombor kad pengenalan tak semestinya MyCard Kalau zaman 80-an, uh, zaman 90-an, ada juga yang masih ada nombor kad pengenalan lama. Okay. Saya rasa yang kat sini mungkin tak ada lah semua orang muda. Uh, saya ada. Zaman saya dulu ada nombor kad pengenalan lama yang bermula dengan A. Okey, uh, A. Dia tak 12 angka. Jadi kalau dulu ada nombor lesen yang menggunakan nombor kad pengenalan lama tu okay? yang didaftarkan dalam lesen memandu Malaysia. Jadi kalau nombor kad pengenalan lama dia tak boleh baca sekarang. Sebab kita sekarang ini MyCard pakai 12 angka. Dia tak update dia punya lesen. Okay? Yang keduanya ialah ada juga menggunakan nombor sijil kelahiran Malaysia. Okey, birth certificate. Walaupun angkanya kecil. Dan ada dua lagi kategori yang di, saya rasa ini agak uh, penting Ialah Anggota-anggota polis dan tentera Yang telah pun bersara okay. Selepas mereka bersara Sepatutnya mereka perlu kemas kini Lesen memandu mereka Dengan menggunakan Nombor kad pengenalan sividen. Tetapi ada uh, Yang tidak pergi kemas kini Yang menyebabkan mas dalam sistem kita Mereka masih didaftarkan dengan nombor Polis dan tentera Walaupun mereka telah pun bersara Jadi, pemegang LMM yang masih menggunakan lesen memandu pasukan iaitu lesen memandu yang dikeluarkan oleh pihak ATM dan PDRM yang masih belum memohon pertukaran kepada lesen memandu Malaysia. Untuk makluman, anggota polis dan tentera mereka ada lesen memandu yang dikeluarkan oleh pasukan mereka. Umpamanya, kalau seorang anggota polis yang memandu petrol car okay, mereka punya lesen dikeluarkan oleh pihak polis di Raja Malaysia. Dia tidak menggunakan lesen LMM dikeluarkan oleh JPJ dia ada lesen khas oleh pihak polis tetapi lesen ini hanya dia boleh dipakai semasa mereka bertugas dan semasa mereka dalam pasukan apabila mereka telah bersara mereka perlu convert lesen itu kepada lesen biasa lesen civilian tapi ada sebilangan anggota-anggota yang telah pun bersara mereka tak convert ataupun mereka tak sedar perlu ada conversion dan Kategori ketiga ialah pemegang LMM yang mana nombor kad pengenalannya terdapat kesilapan ataupun menimbulkan uh, red flag yang memerlukan semakan lanjut oleh pihak berkuasa yang berkenaan. Okay. Jadi tiga kategori ini, MOT dan JBJ committed sepenuhnya untuk membantu semua warga negara Malaysia yang sah seperti mana di dalam kategori di atas untuk datang ke mana-mana pejabat JBJ ataupun counter JBJ bagi membuat permohonan pengemas data LMM. Data yang telah dikemas kini akan dikemukakan kepada pihak MOF bagi tujuan pengesahan dengan pihak Jabatan Pendaftaran Negara. Sekiranya tiada sebarang isu berbangkit ataupun red flag, maklumat individu tersebut akan terus dikemas kini dalam sistem Budi 95. Dalam hal ini juga, mana-mana pesara tentera ataupun polis yang masih belum membuat pertukaran desa memandu pasukan kepada desa memandu Malaysia adalah diseru untuk tampil ke mana-mana pejabat JPJ berdekatan dan melaksanakan proses pertukaran sedia ada bagi mengelakkan sebarang isu berbangkit sekaligus dapat menikmati inisiatif budi RON95 yang telah pun diberikan oleh kerajaan jadi apa mesej utama kita pada hari ini ialah supaya mana-mana orang ataupun warga negara Malaysia yang ada lesen memandu yang sepatutnya layak mendapat Uh, subsidi ini, kalau mereka menghadapi sedikit masalah di pam langkah pertama ialah check IC lesen mereka terlebih dahulu. Okay. Semua orang kalau ada masalah check lesen mereka terlebih dahulu. Okay. Saya nak tunjukkan contoh ni. Okay. Contoh ni ialah seorang pesalah polis. Kita tak nak tunjuk gambar lah. Dia punya warga negara ada lesen memandu ada kelas B2 dengan D. Okay. Dia punya masih aktif lagi sampai 2025 walaupun dia untuk uh, kes ini sampai January tetapi dalam sistem kita dia masih aktif lagi sebab dia tidak lagi melebihi 3 tahun. Tetapi nombor kad pengenalan yang dia pakai bukannya 12 digit. Dia pakai nombor kad polis. Sebab belakang tu ada POL. POL tu maksudnya polis. Dan alamatnya masih menggunakan ibu pejabat daerah Selangor di Barai Polis Kuala Kurubu Baru okay. sepatutnya pesara ini dia perlu kemaskinikan maklumatnya dalam lesen memadu yang pertamanya kena update dia punya nombor kad pengenalan kepada nombor kad pengenalan civilian 12 angka yang keduanya dia tak boleh lagi menggunakan alamat pejabat polis tetapi kes ini sekarang ini memang dia tak walaupun dia layak tetapi dia belum lagi dikemas kini dalam sistem kita. Jadi, orang ini kalau dia pergi pump, dia tak akan dapat harga subsidi. Jadi, sudah tentu dia akan rasa gelisah lah. Dia akan tanya mengapa dia tak layak. Sebenarnya bukan dia tak layak, dia layak. Dia layak, tetapi dia belum kemas kini dia punya nombor kad pengenalan. Itu sebabnya sistem kita ni belum capture data ni. Jadi, itu yang saya harap, tuan-tuan dan puan-puan mana-mana warga negara Malaysia yang kalau ada hadapi masalah dekat PAM beberapa hari ini jangan bimbang pertama check dulu nombor kad pengenalan dalam lesen kita okay. tolong juga so dalam kita, ini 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 lesen baru betul ini lesen betul lah ini lesen saya saya boleh tunjuk lah okay. walaupun gambar tak handsome tak apa okay. ada nombor kad pengenalan tu dekat-dekat atas tu boleh tengok setiap orang punya lesen dia ada satu uh, ada satu kolom nombor kad pengenalan so, nombor, kad pengenalan warga negara Malaysia mesti 12 angka mesti 12 digit okay. bermula dengan tarikh lahir lepas tu itu kod negeri dan 4 angka terakhir so itu wajib dalam lesen memandu kita kalau mana-mana lesen memandu yang tidak ada nombor 12 angka ini mereka perlu kemas kini So, cara kemas kini ini, dia kena pergi datang pejabat JBJ. Sebab perlu thumbprint. Kita setakat ini masih belum dapat buat online untuk proses ini. Sebab proses ini memerlukan thumbprint mereka untuk mengesahkan bahawa mereka benar-benar warga negara Malaysia. Jadi, saya pohon dan saya rayu kepada uh, uh, kumpulan ataupun kategori warga negara ini yang mempunyai uh, nombor... Uh, pesara arti nombor uh, polis tentera yang sudah bersara ataupun uh, kepada mereka yang masih menggunakan nombor kad pengenalan lama dalam lesen mereka supaya tampil ke pejabat JBJ untuk membuat pertukaran dan saya darah arahkan supaya semua pejabat dan kaunter JBJ di seluruh negara terutamanya pejabat JBJ uh, negeri dan pejabat JBJ cawangan untuk diadakan satu kaunter khas untuk tujuan kemaskini ini jadi mereka boleh pergi ke pejabat JPJ... Terus pergi ke kaunter khas... Prosesnya agak... Mudah sahaja... Dia cuma pergi... Buat thumbprint... Buat pertukaran nombor... Itu sahaja... Dan selepas itu... Data itu kita capture... Dan kita akan kemas kini dengan pihak MOF... Satu lagi angka yang saya nak berkongsi kepada media pada hari ini... Ialah dalam sistem... Uh, JPJ kita... Ataupun sistem MySikap kita... Yang merupakan... Pemegang lesen yang bertaraf bukan warga negara Malaysia Ada 878,279 orang okay. Hampir 900,000 Termasuk penduduk tetap ada 18,000 Dan resit pengendal, uh, pengendalian semata itu bukan uh, Penduduk sementara, penduduk tetap Malaysia 18,710 Dan bukan warga negara Malaysia ada 878,279 ini daripada warga asing yang memohon lesen kita okay. mereka layak memohon lesen tetapi dia bukan bertaraf warga negara kumpulan inilah yang tidak akan mendapat subsidi minyak maksudnya selama ini kerajaan kita, negara kita memberikan subsidi kepada hampir 900,000 orang warga asing yang sudah tentu dia ada lesen dia memandu kat Malaysia dia beri kereta kat ke Malaysia dia dapat juga subsidi itu sebabnya dasar kita ni bersasar dan daripada jumlah ini kita hanya akan beri kepada warga negara Malaysia yang bukan warga negara dia akan kena pam pada harga RM2.60 dan daripada itulah yang kita akan jimat berbilion ringgit setiap tahun. Okay. Uh, yeah. only on mechanism for yang ada driving licenses Okay, dia tak ada dua driving licenses Ini yang kita nak uh, perjelaskan dalam undang-undang kita, dalam akta kita, dan juga dalam undang-undang uh, Singapura, dia tak membenarkan uh, seseorang itu mengambil dua lesen pada masa yang sama. Sama ada dia ada lesen memandu Malaysia ataupun lesen memandu Singapura saja. Dia tak boleh ada ada dua licensing. Okay. Itu sebabnya apabila ada pekerja Malaysia yang bekerja di Singapura. Yang golongan seperti pemandu bas, uh, pemandu rori dan sebagainya, pemandu trak dekat pelabuhan yang bekerja di Singapura, mereka terpaksa serahkan lesen memandu kepada uh, Malaysia ni untuk mengambil lesen memandu Singapura. Sebab syarat dia untuk menjadi uh, pemandu, dia juga mesti ada PSV, passenger service vehicle punya permit ataupun lesen. Jadi untuk melayakkan mereka mengambil lesen PSV itu, dia mesti ada lesen memandu Singapura. Yang dia convert kepada lesen memandu Singapura. Jadi golongan ini sekarang ini dalam dasar yang yang telah diumumkan itu, golongan itu tak layak. Jadi mereka memberikan feedback dia melalui social media dan media dan sebagainya yang kita tengah dan kita terima. Dan minggu lepas saya dah berbincang dalam kabinet kepada Menteri Kewangan 2 Uh, saya kata ada golongan ini yang tertinggal. Jadi dari segi prinsipnya Kementerian Kewangan menerima menerima bahawa mereka juga akan diberikan subsidi rona divide. Mereka juga layak sebab mereka warga negara Malaysia. Cuma mereka bekerja di Singapura dan lesen pemandu Singapura. Hmm. Tetapi kebanyakan golongan ini tinggal di hmm. Johor. Mereka berulang alik setiap hari. Dia pergi kerja pemandu dan sebagainya. Jadi untuk golongan ini saya dah kata. Uh, bahawa mereka akan diberikan bantuan ataupun dilayakkan untuk menerima budi 95 uh, ini secara prinsip tetapi mekanisme pelaksanaan ini kita memerlukan sedikit masa sebab masalahnya ialah kalau mereka ambil lesen Singapura data itu dia tak diintegrasikan dengan data kita yang kita ada pada hari ini ialah data dalam JPG, tetapi data dalam LTA Land Transport Authority Singapura Saya tak boleh integrate Sebab itu jurisdiction berlainan Kita minta pun Dia tak boleh bagi kepada kita Sebab ada PDA Personal Data uh, Act Yang, yang uh, di mewajibkan pe, Tidak boleh ada perkongsian data Dengan jurisdiction lain So kita faham perkara itu Jadi kita memerlukan satu Sistem untuk mendaftarkan Pemegang-pemegang uh, lesen Singapura ini Jadi JBJ sedang membangunkan Uh, satu sistem pendaftaran online yang kita memerlukan 1-2 minggu untuk bangunkan sistem itu terlebih dahulu sebelum kita umumkan bila akan didaftarkan jadi saya mohon uh, untuk golongan uh, ini ataupun warga negara Malaysia yang memegang lesen Memandu Singapura itu uh, memberikan kita sedikit masa, bersabar dalam beberapa minggu, 2-3 minggu ini uh, sudah tentu 2-3 minggu ini mereka, mereka tak dapatlah uh, Budi 95 ini, tapi kita akan selesaikan isu ini dalam kadar yang segera How big is this group? Obviously? We don't know. It might be tens of thousands. We don't know. So, so saya tak boleh bagi three satu three angka secara secara tepat. Sebab uh, daily crossing di antara Singa Johor dengan Singapura 200,000 to 250,000 daily crossing. So berapa daripada jumlah ini yang mengambil lesen memandu Singapura? Saya tak ada angka. Sehingga mereka tampil daftar. Saya minta daripada Singapura pun mereka tak boleh bagi. Masa ni dia Pelik kereta dia Singapura tak. Kita punya syarat sangat-sangat jelas. Okey. Kalau you dia bawa satu kenderaan asing. Katakan seorang yang membawa kenderaan dengan plate uh, Singapura. Dia tak boleh pam RON 95. So tak timbul soal dia dapat subsidi. Dia tak boleh ambil RON 95. Dia tak boleh pam RON 95. Dia mesti RON 97. Walaupun dia warga negara Malaysia. Okay. Walaupun dia warga negara Malaysia, dia tak boleh pam RON 95. Mengapa kita begitu? Kita punya pertimbangan ialah kenderaan itu didaftarkan di Singapura. Cukai excise bayar kepada kerajaan Singapura. Cukai jualan bayar kepada kerajaan Singapura. So, kenderaan itu tak layak untuk mendapat uh, subsidi. So, dia tak boleh pam RON 95. Dia mesti pump round 97. Ini termasuk kepada sempadan di Thailand, sempadan di Indonesia dan sebagainya. Semua kenderaan asing walaupun dipandu oleh warga negara Malaysia dia tak boleh pam RON 95 itu jelas tetapi untuk golongan ini dia warga negara Malaysia lesen memandu Singapura ada orang pula tanya mengapa bagi mereka jawapannya ialah mereka ni duduk di Malaysia warga negara Malaysia apabila mereka balik daripada kerja dia bawa kereta sendiri dia bawa motosikal sendiri dia juga macam kita Cuma dia kerja dekat Singapura Di atas permintaan kerja Mereka perlukan lesen memandu Singapura Dia mungkin power truck Bawa bus Bawa taxi dan sebagainya Dekat Singapura Untuk cari nafkah Dia balik ke Johor Dia ada kereta sendiri Ada motosikal sendiri Daftar di Malaysia Bayar cukai jualan Bayar cukai excise Kepada kerajaan Malaysia Jadi wagen negara ini Dia juga wagen negara kita Dan Saya dah mangkit dalam kabinet Dan kabinet bersetuju Supaya kumpulan ini juga Diberikan subsidi RON 95 jadi ada roadmap apa uh, What's the next steps Untuk uh, daripada dari bahasa Ada akan subsidi yang yang, yang akan clash ke Atau uh, what's, what's, the next step okay. boleh, menteri, boleh kita baru sekarang baru kita first start step ini saya tak bolehlah cakap apa next step baru step ini lang bermula hari ini itu sudah tentu bukan satu dasar yang ditetapkan oleh Kementerian Pengangkutan saja ini satu dasar yang penting yang perlu dibincangkan di peringkat jemaah menteri so jemaah menteri punya dasar sudah sangat jelas so budi run 95 ini uh, memang jelas dan bermula pada hari ini dan saya yakin dia akan dapat roll out dan dapat uh, berjalan dengan lancar setakat ini kita rasa agak lancar tak menjadi masalah cuma ada sedikit titik problem seperti yang saya sebut tu. itu pun kita nak address, itu pun kita nak uh, perjelaskan, kita nak pastikan supaya semua yang layak menerima subsidi RON95 ini tak menghadapi masalah. Itu komitmen kita. Okey.